Dia ada 3 perkara yang kita patut teguhkan dan patut kuatkan dalam keadaan begini. Nombor 1, kita kena banyak bersabar. Tidak ada lain yang boleh melepaskan kita daripada tekanan ini melainkan dengan banyak bersabar. Sebab tu dalam hadis pun sebut sabar itu separuh daripada iman. Kalau iman tu 100%, sabar tu separuh, barulah yang lain-lain tu diambil oleh yang lain. Jadi kesabaran ini telah menjadi satu bahagian penting untuk kita mampu menghadapi kerenah ini. Dalam banyak ayat-ayat Quran, sabar yang paling banyak sekali disebutkan. Dalam surah Al-Asri yang selalu kita baca pun, dia suruh kita banyak bersabar. Nak menjadi orang yang berjaya, demi masa manusia banyak melakukan kerugian. Yang tak rugi ada 4 kumpulan: yang beriman, buat amal soleh, memperjuangkan kebenaran, dan yang keempatnya kena banyak bersabar. Dia letak bersabar tu yang terakhir sekali, sebab bersabar yang boleh menjamin yang lain-lain tu selamat. Kalau tak sabar, tak selesai. Dan kita menghadapi COVID-19 ni pun, bersabarlah juga yang paling utama. Saya akan uraikan kejap lagi. Antaranya Tuhan berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. 155 Al-Baqarah. Kami menimbulkan atau kami mendatangkan bala sikit sebanyak menguji pada kamu, sikit sebanyak ketakutan, kelaparan, rugi harta benda, kematian nyawa, tanaman-tanaman rosak. Maka beritahulah khabar gembira kepada orang yang sabar. Orang yang sabar tu sebut yang boleh menghadapi benda ini. Allazina idza asabatuhum mudhifatun qalu. Orang-orang ini yang bersabar ini apabila ditimpa oleh musibah, mereka akan kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang daripada Allah, maka semua kita kembali kepada Allah. Maknanya kita ni semua datang daripada Allah, akan berakhir dengan Allah. Segala susah payah semua akan berakhir dengan Allah. Digunakan ayat ini kalau bagi orang Melayu ni guna untuk kematian saja. Ini salah penggunaan orang Melayu. Sebenarnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu untuk semua musibah yang kita tanggung, walaupun demam panas. Melayu ni penyalahgunaan agama terlalu banyak sebenarnya. Macam nak baca Yasin orang sakit, lagi waris tak bagi, tak baca Yasin. Sedangkan nak baca Yasin bila-bila boleh lah. Orang nak kena minta kebenaran waris dulu. Walaupun waris tak pernah salat, tak pernah apa pun, kena minta kebenaran waris. Kalau kita baca tanpa kebenaran waris kepada orang yang sakit tadi, dia kata seolah-olah minta bagi bapak dia mati cepat. Itu Melayu di dalam menghayati Islam. Maka dengan sebab itu tuan-tuan sekalian, persepsi-persepsi macam ini tak betul dengan konsep bersabar. Kemudian Tuhan turun lagi ayat yang lain, surah Al-Baqarah juga ayat 45. Ista'inu bis-sabri was-salah. Hendaklah kamu minta pertolongan dengan banyak bersabar dan banyak solat. Banyak lagi ayat-ayat yang lain. Itu yang pertama. Saya tak nak panjang-panjang sebab ada lagi yang lain. Jadi perkara yang paling utama menghadapi kemelut kehidupan yang serba tak kena, serba menyusahkan kita ni, kita makin banyak, makin duit ada pun kemudian ni makin tak positif lah pada saya. Tambah pula perkembangan politik yang tak menentu sekarang ni. Fikir bukan tentang kita yang dah dekat nak mati ni. Waktu cucu saya besok, anak tu saya sempat tengok lagi. Kalau macam ni punya perkembangan orang Melayu, apa nak jadi pada anak cucu cicit kita, ya tak? Ini semua bukan menyeronokkan. Maka sabar aja yang pertama. Ini pendekatan agama ya, bukan pendekatan secara sekular. Yang kedua, setelah kita bersabar, kemampuan kita bertahan itu mesti kita banyak redha. Itu perkataan redha. Redha itu dia menjadi macam absorber. Ia boleh meredakan tekanan hentakan. Sebab bila kita sakit, kita redha, sakit kurang. Mana boleh nak elak daripada sakit sama sekali. Lebih-lebih lagi macam saya ni dah menjalani 6 pembedahan dalam hidup, tapi mampu senyum, tidak menyusahkan hati isteri saya sekurang-kurangnya. Sebab kita redha, kita terima seadanya. Jadi bagi orang yang tak redha, sikit-sikit sakit, banyak-banyak teruk pada dia. Ada orang yang tak redha,
tak naik pangkat pun sampai dah macam kecewa. Itu tak redha. Dia tak sakit 68 tahun, masuk hospital seminggu dah lumpuh lesuh sebab tak redha. Redha ini satu tahap. Dia redha dengan apa takdir Allah kepada dia. Dia redha dengan qada qadar Allah, sama ada baik atau buruk. Sebab itu ada satu hadis yang lebih kurang berbunyi, ma'ajamal mu'min kullun lahu khair. Alangkah mengagumkan seorang mukmin yang tulen itu. Kesemua yang berlaku pada mukmin yang tulen itu baik. Apabila dia mendapat kebaikan, dia syukur, alhamdulillah, baik. Apabila dia mendapat keburukan, dia redha dan dia bersabar, baik. Tapi bagi orang yang tak beriman, orang yang fikir hanya secara dia aja, dapat kebaikan, bukan dia bersyukur, angkuh, riak, lupa diri, punya berbagai-bagai, tak baik. Dapat bala, lagi-lagi teruk, kecewa, putus asa. Sampai orang barat, orang di Korea apa, bunuh diri pula lagi. Sedangkan bala tetap bala. Jadi bagi orang mukmin, dua-dua suasana baik. Waktu dapat kebaikan pun dia syukur, alhamdulillah. Waktu dapat bala pun dia redha dan dia sabar. Bagi yang tidak beriman, dapat kebaikan, lupa diri, lupa daratan, angkuh ni I punya dan sebagainya. Titik peluh I punya, tak guna saya lah, I lah, saya tu down sikit. Dapat bala, menyumpah orang tu, maki orang ni, kecewa, frust dan sebagainya. Ini perbezaan orang yang beriman dengan tidak beriman. Ciri yang kedua, iaitu yang pertama sabar, yang kedua redha, yang ketiga, ini penting, mesti positive thinking towards creator. Mesti kita prasangka baik kepada pencipta. Husnul zan dia panggil. Prasangka baik kepada Tuhan ni maknanya segala yang Tuhan takdir kepada kita semua ada hikmah dan ada falsafah di sebaliknya. Kalau Tuhan takdirkan dengan kekayaan, dengan kemewahan untuk kita bersyukur atau tidak, kita bagi infak atau tidak, kita sanggup bagi zakat atau tidak, kita bagi bantuan orang lain atau tidak, ada hikmah dia. Tuhan bagi kita tak baik, sakit demam, ini dia panggil sebagai kafaratuz dzunub. Orang yang ditakdirkan banyak sakit-sakit kecil-kecil ni, sakit itu menjadi kafarah kepada dia untuk dia sederhana, tidak melampau dan tidak begitu singkat. Saya anggap bagi konteks saya, sakit itu pada saya menjadi kafarah. Sebab saya sakit daripada muda sebelum kahwin, batu karang dan sebagainya, pembedahan batu, buat tembak laser batu karang, lepas tu masuk tiup dalam tu, lepas tu sinus masuk ke hidung, pam, lepas itu bau tak boleh angkat ni, dia buat injek, lepas tu lutut kena tukar besi baru, lepas tu kerongkong, maka yang terakhir bulan 3 baru ni ialah prostat. Tapi sebab saya redha dan saya fikir tentu ada hikmat di sebaliknya, maka saya mampu menghadapi benda tu dengan penuh tenang. Orang yang tak tahu sejarah saya, orang saya sehat. Sedangkan saya makan ubat darah tinggi pada tahun 80 sampai sekarang without miss, dah 40 tahun. Orang yang mengidap darah tinggi kemudian daripada saya 20 tahun pun matilah banyak orang dah. Sebab saya rasa ini antara bekalan utama yang saya miliki dengan izin Allah. Jadi dengan sebab itu, prasangka yang baik ini menjadikan kita tidak buruk sangka kepada Allah. Kalau orang yang tak prasangka baik, waktu dapat nikmat, dia kata titik peluh dia. Kalau dia tak peluh, doa banyak mana tak dapat, dia kata ni I punya. Bapak saya doa sampai muda sampai ketua pun tak senang juga. Dia lupa Tuhan. Waktu dapat bala, dia mengeluh, apalah Tuhan ni, dia dah usaha tak dapat, jika kawan tu tak ada usaha pun dapat, tak adil betul Tuhan. Tengok, banyak macam itu. Buruk sangka kepada pencipta. Buruk sangka kepada pencipta boleh bawa kepada syirik. Setakat tak sabar mungkin ada degree dia. Orang yang lebih sabar kurang sabar. Redha pun ada degree dia. Tapi kalau buruk sangka kepada pencipta, seolah Tuhan itu tak adil, Tuhan itu tak patut, Tuhan itu begitu, Tuhan begini, boleh bawa kepada syirik. Jadi ingat 3 perkara itu sebagai bekalan kita
menghadapi sebelum penantian kita bertemu. Jadi kita sedang berjalan ni, tiba-tiba bangun lagi, pagi esok hidup lagi, pagi lusa bangun lagi, hidup lagi. Kita sedang meneruskan perjalanan ke satu destinasi yang semua kita tak tahu bila akan sampai. Kita tahu destinasinya, iaitu full stop, tapi kita tak tahu bila kita akan bertemu.